Oh, hello Pakcik. NZD JPY M15. Nak sell? Sekarang. Tu base dia tu. Tapi kalau dia dah floating dalam $50, kau cut terus. $50 je kau cut. $50 je kau cut. Sell sekarang ni. Aku sell ni. Kau ready belum? Okay, 1, 2, 3. Okay, lot 1 tau. Nampak stress lah. Stressnya. Okay. Tak senang ke Fumajin? Siapa yang boleh hidup Fumajin? Lepas tu dia full time trader dan Fumajin everyday. Everyday lah maksudnya. Dia Fumajin dan FTT. Saya bagi respect lah. Okay. Memang korang memang legend lah. Gambar? Eh, ambil ni. Bye, jumpa nanti. Okay, Cikgu Mansur. Ada Cikgu Mansur lah ni dah. Ini kita ada dinner, gala dinner dengan hot fresh. So kena pakai baju merah dan hitam. Yelah, surau aduh. Kecil sangat tulisan dia. Hotel bukan besar tapi tulisan surau dia kecil je. Oh, tingkat ni surau. Tak payah naik lift. Okay, jom solat dulu. Okay, so sekarang kita kat surau. Nak tunggu solat dulu. So kita nak tengok sebab entry sepatutnya kena satu lot kan itu. Inilah dia yang orang tak jawab call tu. Ni mamat ni. Sebab dia lah kita tertinggal dua entry yang kemungkinan boleh dapat 100 pip. Kalau kita tekan lot satu masa tu kita dah profit dalam $1,000 kan pakcik. Okay. Tapi apa berlaku kan? Right, so tu walaupun handphone pecah-pecah, loss dia tekan satu lot. Tapi rugi dia cuma 93 sen eh. Aku punya loss $80. Tak ada entry eh? Apa? Tak ada entry lah. Entry. Aku ada entry satu untuk cover loss. Okay, tengok kan korang. Compare dengan korang tekan satu lot lepas tu loss. Kalau saya 0.05 berapa persen, berapa kecil compare dengan yang satu lot tu. Sekarang dah profit dalam $40. Ni menghampiri 100 pip. So korang tak perlulah nak full margin ke apa ke untuk cover loss. Okay. Ni sniper entry. Saya share live trade dekat Facebook dan Instagram story. Dia akan menuju kita punya TP cukup $50. Dan hanya dengan 2 trade saya dapat cover saya punya loss. Okay. So buat cik lot macam mana? Ini untuk entry minggu ni. Kau entry EU juga ke? EA. Oh, Euro AUD. Ni nanti drop lagi ni. Okay. Sepadulah pakcik. Okay. Jadi walaupun lot kecil tak bermaksud korang tak boleh profit. Dan walaupun korang lot besar tak bermaksud korang tak boleh loss besar. Bila korang accept risk untuk masuk lot lebih besar, korang kena prepare lah. Korang punya loss pun mesti lagi besar daripada profit tu. So kalau kita trade 0.05, kita target pada pips, kita boleh profit tanpa merisikokan banyak pada akaun kita. Betul kan pakcik? Betul. Ya kan? dia close terus kan? Tekan satu close terus. 0.93 sen. Saya $80 hilang. Tapi tak maksud kita tak boleh cover balik loss. Janji selagi mana akaun tu belum MC, kita ada a fighting chance. So, solat dulu. So baru je siap semayang tapi nak kena tunggu Datin siap dulu. Dia memang lambat sikit. So kita nak try game belakang. Main jom. Game dulu Main game dulu. Tunggu Datin. Jom. Tink start.
So tak sempat dah nak main game. Kena masuk dah. Okay. Yaya marah. Sama Azim laranya. IG. Yaya dan Ismail, silalah follow saya. Okay. So siapa nak account manager sama dengan Zo, kena follow Yaya lah. Okay. Mana? Sana ke sini? Tu ada hadiah dia. Okay, ni kita dengan Wak Rizam eh. Siapa nak buka akaun SM eh? Sila tipu. Okay, SM lagi. Okay. Alright, so kita punya meja nombor 9. Banyak juga trader sini, kenalan-kenalan kita, orang-orang lama. Duk. 9 eh? Ni super trader eh. Sina tak pernah loss. Ay, silap tu. Ni yang super trader. Okay, so sekarang kita tunggu makan je lah eh. Sekarang makan belum sampai. Ada air je dulu. Kat sebelah kita memang ada super trader eh. Dua-dua ni lain macam. Sepatah dua kata sikit. Terbaik, geng-geng Shadow Code terbaik. Eh, dia macam mestilah kita kena puji Shadow Code. Masih YouTube kot. Tu lah. IG nombor apa? IG ada? IG boleh follow saya, Ida Fahmi. Ida Fahmi eh. Alright. So sebelah kita sekarang ada Trader Power ah. Woi. Alah. Malu lah. IG. IG Syazmi Yasin. Boleh follow eh. Ada signal tak? Signal tu mungkin tahun ni kita akan start signal. Kita bagi mapping saja. Tahun ni. Okay, so signal siapa nak boleh dapat mapping eh. Mapping lagi bagus daripada signal biasa kan. Betul. Signal biasa korang dapat duit je, dapat signal je. That's right. Mapping boleh belajar. Mapping boleh belajar. Okay, so memang kena tunggu makan dulu, ada air je sini. Sementara tu saya tunjuk dulu lah korang suasana dekat sini macam mana. Orang ramai dia apa semua eh. Okay. 1, 2, 3. Search dah habis ni. Tapi saya bagi tahu yang makanan terakhir ni yang paling sedap lah. Dia punya dessert paling best. Settle lah. Makan best. Makan semua sedap. Tapi tak menang. Tak apa lah. Tak menang pun tak apa eh. Ada rezeki tak apa. So tadi dah ada jumpa Amy Shirts eh. Aku tak tahu dia punya lagu apa. Aku bukan dengar lagu kan.
Tapi Pocik, Pocik tahu lagu dia. Okay. Jom aku selfie dengan dia. Okay, sekarang kita nak pergi cari Amy Search untuk selfie dengan dia. Kau tengok lah dia bagi ke tak. Jom. Jom. Bagi ucapan sikit. Wah, ucapan apa? Macam mana nak konsisten rate ah? Konsisten ni salah ni. Kita macam mana nak jadi kaya? Okey, bagi tip sikit. Macam mana nak bagi kaya tu, solat jangan tinggal. Betul, setuju. Ha, solat jangan tinggal. Nak kaya tapi tinggal solat tak boleh lah. Okay, ni kita dengan boy. Pasu dah datang. Dia ada kerja lain. Boleh pergi besok. Okay, Pocik nak sambung main eh. So, macam mana Pocik ini cuci mata? Astaghfirullahaladzim. Berapa ekor kau nampak? Berapa ekor lah. So, ada apa-apa komen? Next time datang lagi. 2.0, 20, 200. 200, 2,000. 2% lah. Betul. Satu lah boleh masuk? 2%. Masuk. Kita kejut 50 pin. $500 sekejap. $100, $1,000 dah. Wah, yeah. Selfie satu. Boleh, jom. Mak ada ucapan apa-apa tak nak dekat? Dekat peminat-peminat. Peminat eh, thank you so much kepada yang mendengarkan lagu Drama Band. Dan tak lama lagi, bulan depan, kita akan perform dekat AJL 34. Support lah, doa-doakan kami. Okay, support insyaAllah. Insya semoga maju jaya. Amin. Okay, best. Baik, thank you. Alright, thank you lah. Okay. So, first time. Saya pernah dengar lagu dia. Tapi itu first time saya tengok ah muka orangnya. Kalau dia tengok video mesti dia bengang kan. Okay. So support dia dekat AJL. AJL apa? Anugerah Juara Lagu kan. Model yang murah-murah tu. Apa benda? Kalau orang honor. Tengok YouTube ni, honor dia tahu apa? Saya dah terambil lah. Honor. Confirm ada ni, dia ambil tak perasan teramik phone orang kot. Okay, so dengar rintihan aircon manager saya. Siapa jumpa power bank telefon dengan? So siapa yang terambil telefon Yaya tolong pulangkan balik eh. Sekali dengan power bank. Power bank brand apa? Power bank ada wire dia curi. Wire pulang balik eh. Okey. Okey, so dah jumpa Cikgu Mansur. Dah lucky draw. Dah settle makan-makan. So saya rasa tu saja untuk vlog kali ni. Kalau korang minat nak trade dekat Hot Forex, boleh pergi kat description. Saya letakkan link affiliates untuk trade dekat Hot Forex. So kalau korang register melalui link tu, automatik korang akan duduk under network saya. Dan kalau korang newbie pula, korang nak belajar tapi takut nak bayar, takut nak apa, jangan risau. Register dekat Google Form dekat bawah. Saya ada buat kelas free dekat Hot Forex. Tak perlu dipo, tak perlu bayar apa-apa. Datang je lah, okay? Dapat ilmu. So kalau nak trade ke tak nak trade ke, tu cerita kemudian. Tapi datang dulu, ambil ilmu. Dan kalau master pula kalau nak datang, tak recommend sangat. Sebab hari tu kita belajar berkenaan basic MT4 saja. Sebab kita nak guide newbie. Kalau korang suka video ni, boleh tinggalkan button like. Kalau nak tanya apa-apa, boleh tinggalkan komen kat bawah. Kalau korang hadir dekat Hot Forex punya gala dinner, boleh komen kat bawah juga. Tinggalkan IG ke apa ke, boleh saya follow kan. So, tu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. See you next time. Bye. Okay, so ni Patih kan. Kita baru jumpa. Okay, guys. Okay, guys apa? Jangan lupa subscribe. Okay, jangan lupa. Tekan kat bawah. Okay. Okay. Sama kau duduk meja mana tadi? Meja 6 dengan cikgu. Tapi kau meja mana? Meja 9.